Selepas pukul 10, Ustadz jawab soalan-soalan. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya bawa balik. Nanti saya buatkan video, saya upload di channel. Oh, ada juga soalan yang Ustadz tak boleh jawab. Banyak. Tapi kami tonton di channel Ustadz itu semua Ustadz boleh jawab. Yang tak saya jawab tak diupload. Mohon selawat ramai-ramai sambil on lampu handphone. Nanti last sekali. Jangan hidupkan sekarang, nanti lowbat. Ustadz, saya seorang bujang. Saya nampak dari tulisannya masih bujang. Yang berumur 20 tahun lebih. Yang punya niat untuk menikah. Wajib ada niat. Jangan sampai tak ada niat. Tuan-tuan yang dah nikah pun mesti ada niat. Saya gurau je. Dalam masa yang sama saya juga menjadi tulang punggung di keluarga. Allah, inilah anak berbakti pada orang tua. Dia ingin menikah tapi dia punya mak, dia punya saudara. Inilah orang yang memikirkan saudara, memikirkan. Jadi sesiapa saja yang belum menikah, carilah suami macam ini. Ini orang baik ini. Masya Allah. Nih yang buat soalan nih, saya dah endorse awak. Mana yang lebih utama buat saya? Menikah atau berbakti kepada orang tua? Dua-duanya sekali. Menikah dan berbakti pada orang tua. Cari anak gadis yang anak orang kaya. Semata wayang dia sendiri saja. Yang ayah dia dah tua sakit-sakit nak meninggal dunia. Ada seorang lelaki menikah. Nabi tanya kepada dia, awak nikah? Iya. Engkau menikah dengan gadis apa dengan janda? Saya nikah dengan janda ya Rasulullah. Kata Nabi, halla bikran. Kenapa engkau tak nikah dengan gadis? Tula'ibuha wa tula'ibuka. Kenapa engkau nikah dengan janda? Kata dia, ya Rasulullah, adik saya banyak. Kalau saya nikah dengan gadis, sebaya dengan adik saya, nanti dia berkelahi. Maka kalau saya nikah dengan janda ini, dia dah ada pengalaman, dia dah ada umur, dia dah dewasa, dia dah matang pikiran dia. Maka nanti kalau dia nengok adik saya, dia boleh bersabar. Jadi kalau menikah, bukan hanya pikirkan diri kita, pikirkan adik kita, pikirkan emak kita, bersesuaian tak dia. Menikah bukan cuma berdua. Ini banyak sekarang muda belia menikah, dunia milik kita berdua. Dunia ini milik orang lain juga. Kalau kita menikah, kita mesti sesuaikah dia dengan istri, dengan suami, dengan anak, dengan akak, dengan adik. Sebab menikah menyatukan dua keluarga. Yang selama ini hanya setakat hubungan kawan sahabat, itu kawan awak. Itu dulu kawan saya, sekarang dah menjadi ipar saya, sekarang dah menjadi abang saya, maka hubungan menjadi baik. Jadi mudah-mudahan jumpa jodoh yang solehah, boleh menerima sebagai tulang punggung keluarga dan boleh pula berlaku sebagai anak perempuan bagi ibu. Saya sangka dulu Ustaz Abdul Somad, kalau anak saya tu nikah dia akan hilang. Anak saya ni akan diambil istrinya. Rupanya menantu saya tu lebih sayang pula lagi ke saya daripada anak saya. Beruntung bertuah. Sayangnya kisah ni cuma ada dalam filem saja. Tapi insya-Allah di Sabah banyak perempuan yang baik-baik, yang solehah. Mudah-mudahan semoga yang belum ada jodoh dijumpakan dengan jodoh yang baik-baik insya-Allah. Yang sebut amin yang belum nikah saja. Ini anak dah 3, amin. Salam dari Fulan bin Fulan. Wa alaika wa alaihis salam warahmatullahi wabarakatuh. Zaman sekarang amat mencabar dengan tarikan internet dan maklumat di hujung jari. Betul? Terutama AI.
Nasihat kepada kami ibu bapa dalam memastikan anak kami dan generasi muda bersedia dengan cabaran hebat zaman teknologi sekarang. Zaman ini tiada, supaya jangan sampai memesongkan akidah generasi muda kita. Budak kecil menangis. Ibu bapa tak sabar menengok anak menangis. Dah pujuk-pujuk nyanyikan sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Makin kuat. Apa solution? Apa solusi? Kita bagi handphone, dia pun diam. Dia tengok apa? Ada Bang Saleh, ada Meme, ada Jarjit. Ustaz ni bercerita tentang siapa? Tentang saya lah. Saya gendong anak saya berselawat, dia menangis. Saya tunjukkan Upin Ipin, dia diam. Kata istri saya, ini TV kita matikan. Kita letakkan bilik dekat dapur, supaya budak jangan menonton TV lagi. Handphone macam mana? Handphone kita buka, kita berganti-gantian. Bila ustaz nak tengok handphone, pergi bilik lain. Bila saya nak tengok handphone, pergi. Maka bila nak masuk toilet, bawa handphone. Sebab apa? Nak selamatkan anak-anak kita. Orang yang menolong di rumah kita, jangan bagi dia tengokkan handphone. Kalau kita nak selamatkan. Saya masa bagi tazkirah di Jakarta, ada seorang psikolog. Ustaz Somad, boleh saya minta 5 minit? 5 minit untuk apa, doktor? Saya nak tunjukkan sesuatu. Oh boleh. Dia tunjukkan gambar. Mohon maaf. Yang sebelah ni gambar budak kecil, kepala dia meletup di lamga accident bus truck. Yang satu lagi budak sedang gambar tersenyum. Apa yang Ustaz nampak? Dia nak tes saya ni. Apa yang Ustaz nampak? Kata saya, sebelah ni kepala dia pecah, yang sebelah ni kepala dia elok. Ustaz Somad, dua-duanya hancur. Mengapa hancur? Yang ini hancur, yang ini pun hancur. Tapi ini elok. Ini elok di luar, covernya elok, tapi isinya sebenarnya dah hancur oleh social media. Jadi macam mana kita nak jaga? Kita jaga jangan sampai dia tengok. Sampai dia ada umur nak memilih mana baik, mana buruk, mana hitam, mana putih, mana bengkok, mana lurus, mana maslahat, mana mafsadat. Kalau dia dah belajar di UMS, insya Allah dah baik-baik semua. Ustaz tahu dari mana? Husnuzon aja. Inilah perlunya. Jadi dari umur baru lahir, sampailah dia nak masuk ke pondok. Saya tak tahu di Sabah, di Malaysia macam mana. Di tempat saya bila dah selesai sekolah rakyat, sekolah rendah, umur 12 tahun, saya wajibkan anak masuk dalam ma'had Islamic Boarding School ke namanya, ma'had al-Islami ke namanya, pondok pesantren ke namanya, apapun namanya, sebab kita tak boleh kawal dia di rumah. Saya pergi hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad saya pergi. Anak macam mana? Kita sibuk. Maka yang boleh menyelamatkan dia adalah tempat lembaga pendidikan. Maka anak kemanakan saya masukkan ke Islamic Boarding School. Di sana dia akan dijaga, di sana dia akan dipelihara. Selepas high school, university okeylah. Dia dah ada kawalan terhadap diri dia, akidah dia. Apalagi di UMS, Fakulti Pengajian Islam. Profesor-profesor kita, ahli qiraat, qari kita, ulama kita. Kalau nak menengok macam mana Sabah 20-30 tahun akan datang, maka tengoklah siapa yang ada di hadapan Ustaz Abdul Somad hari ini. Inilah pemimpin-pemimpin kita di masa akan datang, insyaAllah. Amin. Jadi kalau ada orang dah berputus asa, saya ni dah putus asa Ustaz Abdul Somad, nampaknya tak ada harapan, pemuda belia kita dah rosak semuanya, berarti engkau belum datang ke Universiti Malaysia Sabah. Kalau engkau datang, kau tengok orang-orang muda belia yang soleh-soleh. Mereka yang akan meneruskan perjuangan ini. Abdul Somad ni masa lalu. Abdul Somad ni dah tua. Abdul Somad ni dah tak ada lagi masa hadapan. Habis sudah.
Yang masa hadapan ini, itulah dia penuntut-penuntut anak-anak kita semua. Ad-du'a silahul mu'min. Jangan lupa doakan mereka tiap malam. Bacakan Al-Fatihah, bacakan Yasin. Saya kalau jumpa dengan orang-orang soleh, ulama, habaib, saya tanya, macam mana Ustaz boleh jadi qari internasional? Umur 70 tahun. Saya dengar suaranya di radio, television, Kaherah. Macam mana Ustaz? Kata dia, mak saya malam tahajud, setiap anak dia bacakan Al-Fatihah surah Yasin. Anak kedua Al-Fatihah surah Yasin. Anak ketiga Al-Fatihah surah Yasin. Anak keempat Al-Fatihah surah Yasin. Ustaz berapa semua? 9 orang. 9 anak, 9 kali Al-Fatihah Yasin. Kita anak 2, kulhu pun tidak. Macam mana kita nak berdoa? Apa kata Imam Abul Fida Ismail Ibn Katsir dalam muqaddimah surat Yasin? La tuqara'u fi amrin asirin. Dibacakan pada perkara yang susah. Illa yassarahullah. Dimudahkan Allah. Bacakan Yasin untuk anak-anak kita. Selepas itu minta tawassul kepada Allah. Bibarakati surat Yasin. Bibarakati suratil Fatihah. Bibarakati Sayyidina Muhammad. Tundukkan hati anak saya. Selamatkan dia dari semua yang merosakkan hatinya, fikirannya. Selamatkan dari LGBT. Selamatkan dari perbuatan maksiat. Selamatkan dari macam-macam. Assalamualaikum Ustaz Somad. Waalaikumsalam. LGBT itu kan lelaki dan perempuan. Betul kata saya. Tapi kenapa dhamirnya di depan LGBT? Kenapa tak LGBT kata dia? Kata saya kalau begitu robahlah jadi apa? LGBtunna. Ini bukan bahasa Arab. Ini datang dari Europe, datang dari Amerika. Untuk merosakkan seluruh umat manusia. Supaya apa? Supaya semua belia kita hancur, rosak, mati. Orangnya hidup. Tapi imannya sudah rosak. Keyakinannya sudah tak boleh lagi menjadi pemimpin dunia. Maka anak-anak kita itu, maka yang mati nanti kita semua, yang kekal abadi diantaranya waladun salihun, anak yang soleh. Last sekali. Bagaimana istiqamah dalam hijrah di akhir zaman? Yang pertama, kita mesti jaga lingkungan kita. Kawan sahabat kita. Tempat kita ni 3. Rumah tempat kita tinggal dekat dengan surau, orang-orang baik. Tempat kita bekerja, di office, di university, di pasar, di tempat belanja, itu juga orang baik-baik. Yang ketiga, lingkungan sosial media kita. Siapa kawan-kawan kita yang ada di grup-grup WhatsApp, siapa sahabat kita yang ada di Instagram, siapa yang ada di YouTube, siapa yang kita tengok di TikTok. Maka kalau lingkungan ini baik, insya Allah kita menjadi baik. Yang kedua, mesti banyak mengingat mati. Tazkirah mati tak masuk ke telinga, tengok orang mati. Menengok orang mati tak masuk ke telinga, masuk ke liang lahat. Ada orang mati, kita tegak di samping liang lahat, tengok. Izin ke keluarga dia. Tuan, boleh saya masuk ke dalam? Sila masuk. Kita masuk. Kita letakkan jenazah. Saya meletakkan jenazah sampai sekarang teringat. Tanah dibulat-bulatkan, letak di tengkuk, letak di pinggang, letak di kaki. Dibuka tali kucung di atas. Wajah dibuka, diciumkan, hidung ini diciumkan ke dinding liang lahat. Selepas itu kita lepas, ditutup dengan kayu, ditimbun guna tanah. Semuanya akan kembali. Itu mengingatkan. Kadang kalau tazkirah, ingat mati, khutbah Jumat, berapi-api, ustaz bagi khutbah, ingat mati, semua jamaah di bawah pun mati. Macam mana kita nak cerita mati, semua orang mati? Maka kalau nak tahu nasihat kematian, masuk ke dalam. Yang ketiga adalah doa, minta kepada Allah. Bukakan pintu hati saya, jaga saya supaya istiqamah. Ya, Ustaz Abdul Somad kan profesor, Ustaz Abdul Somad kan PhD, Ustaz Abdul Somad kan ustaz. Mungkin ustaz tak digoda syaitan. Ustaz Abdul Somad ini yang menggodanya setan profesor juga. Dari Maghribi juga. Dari Sudan juga. Jadi tidak ada orang yang tidak digoda syaitan.
Macam mana setan? La'atiyannahum min baini aidihim. Aku akan datang dari depan. Wa min khalfihim, dari belakang. Wa an aimanihim, dari kanan. Wa an syama'ilihim, dari kiri. Asyaitanu yajri majrad dam. Setan datang mengalir dalam aliran darah. Selama jantung berdegup, selama darah mengalir, setan tetap ada. Maka jangan henti berzikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allah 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 Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau tuan punya istri yang menyebabkan tuan istiqamah, pegang dia sampai mati, jangan kubur sebelum mati. Abang di mana? Balik pukul berapa? Mana kunci kereta? Mana berkawan dengan siapa? Sedang duduk di mana? Itulah yang membuat tuan istiqamah. Ustaz Abdul Somad, saya ni tersiksa lah. Ditanya terus oleh isteri saya. Boleh kita ambil gambar sebentar Ustaz? Untuk apa? Nak report ke rumah. Saya sedang dengan siapa? Inilah yang membuat tuan menjadi istiqamah. Saya ada ditanya masa saya bagi tazkirah di Semenanjung. Ustaz Abdul Somad, ya, apa hukumnya suami takut kepada istri? Kata saya, suami yang takut kepada istri, itu suami insya Allah selamat dari azab kubur. Sebab apa? Sebab nanti waktu dia mati, kata malaikat, yang ini tak usah kita azab lagi, sebab dia sudah terlampau azab di dunia. Tapi kalau dia saja merasa azab, tapi sebenarnya bukan azab. Sebenarnya itu adalah menyelamatkan kita. Al-mu'minun suami, wal mu'minat istri, ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka saling tolong menolong. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mengajak kepada yang baik, mencegah daripada yang mungkar. Kenapa tak sembahyang? Kenapa tak puasa? Saya berjumpa dengan seorang lelaki jahat, minum khamar, berjudi, berzina. Mohon maaf, dia bertaubat. Saya ni dah bertaubat Ustaz Abdul Somad. Dalam hati saya, pasti awak bertaubat kena tazkirah saya kan? Dalam hati saya lah. Tak lama dia cerita, saya bertaubat kerana isteri saya. Hah? Macam mana isteri awak bagi tazkirah? Sebelum tidur malam dia hanya cakapkan 5 kata sahaja. Bila abang mati macam mana? 5 kata yang dalam hati masuk ke hati lakinya. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah 60 minit tak ada masuk ke hatinya. Bila abang mati nanti macam mana? Pukul 2 malam saya terjaga Ustaz. Bila abang nanti mati macam mana? Cuba-cubalah puan sebut ke laki nanti. Bila abang mati nanti macam mana? Boleh juga buat baju, t-shirt buat. Bila abang nanti mati macam mana? Itu usaha kita, ikhtiar kita. Hidayah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita dah buat baik berpada-pada, buat buruk jangan sekali. Maka insya Allah segala kebaikan kita ini menjadi amal. Orang yang paling rugi di dunia, pernah hidup di dunia, pernah injakkan kaki di atas muka bumi milik Allah, bernafas dengan udara dari Allah, paru-parunya titipan Allah, tapi tak pernah mengajak orang ke jalan Allah. Mudah-mudahan kita semuanya istiqamah insya Allah. Di akhir majlis inilah permintaan tadi. Tolong nyalakan on lampu handphone semua bagi yang menyala. Yang tak menyala istighfar ajalah. Kita beristighfar, bersolawat bersama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika.
ya Habibi.